Oma, dengar baik-baik apa ayah cakap. Ayah dah ambil keputusan. Minggu depan, ayah akan hantar Oma ke rumah kawan baik ayah, Pak Daud. Ayah nak Oma belajar silat. Hah? Silat? Kalau kita rujuk kepada filem ni, satu produksi filem ni ada memohon dana pemasaran daripada Finas, dan pastinya sokongan kita kepada filem-filem yang berona begini sangatlah tinggi, dan kita akan bantu sebaik mungkin. Dan bila kita tawarkan dana pemasaran tu, kita boleh beri jaminan bahawa sekurang-kurangnya kita boleh memastikan industri boleh hidup dan ada ruang untuk promosi itu berlangsung. Jadi kebanyakan yang berlakon ni, dia bukan pelakon betul, tapi kita cuba groomkan pelakon-pelakon daripada dunia silat ni. Kita galikan bakat-bakat dia untuk kita keluarkan. Itu perbezaan antara filem sekarang ni, antara filem aksi yang lain lah. So pada 2019, silat telah mendapat pengiktirafan pada UNESCO. So dia mengatakan silat sebagai warisan negara Malaysia. So dalam tempoh 5 tahun ni, kita kena produce documentation. Dan saya percaya kalau nak buat encyclopedia ni semua, dia tak akan menyeluruh, dia tak dapat disebarkan pada dunia luar. Tapi dengan menggunakan media, dia bahasa media ni bahasa luas. Jadi orang kalau tengok gambar tu, dia tahu apa yang berlaku. Okay, karakter yang saya bawa ialah kebanyakannya lah. Ada scene-scene yang di mana memang waktu saya kecil dulu. Jadi agak senang juga untuk kita relate yang balik dalam lakonan. Tapi agak susahnya juga yang di mana bukan saya punya ni. Tapi kita still belajar. Still belajar supaya dapat mengangkat martabat sukan silat dan juga industri perfilman. Sebenarnya saya punya angan-angan ni bila saya dah tengok Indonesia ada Iko Uwais, Thailand dia ada Tony Jaa, dan China ramai dia punya ni. Jadi kenapa Malaysia tak boleh? InsyaAllah satu hari nanti sokongan penuh daripada Mangku Raja Pahang akan boleh kita memperluaskan lagi industri perfilman dalam Malaysia ni ke luar negara, insyaAllah. Syahdan membawa cuba mengangkatkan martabat silat, martabat budaya Melayu dari cara yang berbeza, kan? Dalam Syahdan ni kita menunjukkan macam mana seorang anak muda yang hidup tanpa kasih sayang seorang ibu, yang hidup terbiar, yang akan buat apa saja untuk kepuasan diri dia, yang kosong, jiwa yang kosong kerana tak dapat kasih sayang seorang ibu ni. Saya berharaplah pada ibu bapa, bawa lah anak-anak ke panggung. Cerita ni tak ada yang boleh orang kata, boleh katakan patuh syariah lah. Bawa, tengok, hayati dan faham, insyaAllah. Saya mohon pada rakyat Malaysia saksikan filem Syahdan pada 17/2/2022 di Pawagam berdekatan anda. Ada 41 Pawagam, dan menikmatilah dengan baik dan tengoklah dengan sepenuh hati dan jiwa. Ada elemen-elemen yang patut kita ambil dan patut kita jadikan teladan, insyaAllah. Yeah!